Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Fidaus Rashidis dalam berita pagi Sarawak edisi Ahad 7 April 2024. Pembinaan jalan utama sepanjang 46 km bermula lebuh raya Pihin Seri Haji Adenan Haji Satim sehingga ke tebingan telaga air dijangka bermula pada suku ketiga tahun ini. Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata pembinaan jalan dua lorong itu diumumkan oleh Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg tahun lepas. Projek dibiayai kerajaan negeri dan akan dikendalikan oleh Jabatan Kerja Raya Sarawak. Ia diyakini mampu membawa impak positif terhadap sosioekonomi masyarakat setempat selain mengurangkan kesesakan jalan raya ke Telaga Air yang merupakan kawasan tumpuan pelancong. Jelas beliau turut diluluskan pembinaan pembinaan jalan dari jalan raya utama ke kampung Trombol susulan rancangan kerajaan negeri untuk membangunkan sebuah universiti milik Sarawak di kawasan itu pada masa akan datang. Pelbagai projek pembangunan lain turut dirancang, salah satunya pembinaan sebuah masjid berdekatan tebingan sungai Telaga Air. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas menghadiri program santunan dan ziarah Ramadan di kampung Telaga Air dekat Kuching. Pada majlis berkenaan, 124 keluarga asnaf dari kawasan Semariang dan kampung Kampung Telaga Air menerima sumbangan daripada Majlis Islam Sarawak dan Tabung Baitumal Sarawak. Cadangan penubuhan sebuah pusat pengumpulan pemprosesan dan pembungkusan CPPC di daerah Kenawit mampu membantu para petani dalam memasarkan produk pertanian dengan lebih teratur. Adun Macan, Alon Sidan Gramong berkata, hasil tanaman yang dijual di pasar tamu kurang mendapat sambutan selain lokasi yang tidak strategik. Jelasnya para petani di kawasan itu mampu mengeluarkan produk hasil tanaman seperti durian, dabai serta sayur-sayuran justru penubuhan CPPC merupakan satu langkah yang tepat. Di sini kami boleh menghasilkan, boleh menghasilkan tanaman, buah-buahan tapi tidak ada tempat untuk menjual. Saya propose untuk minta satu collecting and processing center untuk daerah Kenawit sebab ialah kami pun tak ada jarak-jarak kami betul-betul di tengah di antara kot daerah. Beliau berkata demikian kepada media pada penangguhan Agriculture Community Outreach Program AgriCorp di Rumah Panjang Maling, Sungai Maung, Kenawit. Tatu merupakan salah satu identiti Sarawak dan ia perlu terus dipelihara. Di malam Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Snod dan Lawan berkata, ini kerana seni tatu motif Sarawak adalah sangat unik dan berbeza dengan negara-negara lain. Beliau menambah seni tatu Sarawak adalah unik dan mempunyai pelbagai lakaran dan motif seperti tatu Iban, tatu Orang Ulu dan tatu Bidaya. Justru katanya sekiranya pelancong memilih untuk membuat tatu motif Sarawak pada anggota badan mereka, ia secara tidak langsung menjadikan mereka duta yang mempromosikan seni tatu Sarawak di luar negara. Datuk Snowdan menyatakan demikian pada perasmian ekspor tatu antarabangsa Kuching di Kuching. Beliau dalam pada itu menyarankan mengharapkan penganjuran ekspor tersebut diadakan dalam skala yang lebih besar dan teratur pada tahun depan di samping menjemput lebih ramai pelukis tatu dari negara luar menyertainya. Ke arah itu pihak penganjur dinasihatkan untuk memohon peruntukan dari kementerian beliau di bawah dana industri kreatif iaitu grant penganjuran acara dan grant kemudahan bagi membantu pembiayaan ekspor sedemikian sebanyak 45 buah reruai berkaitan tatu dibuka sepanjang ekspo tersebut yang akan berakhir hari ini. Koperasi Koperasi Sarawak Berhad, Koperasi, akan mengagihkan pulangan dividen yang lebih baik untuk tahun 2023. Pengurusinya Fatmi Hambali berkata, kadar dividen dianggar lebih daripada 5%. Beliau dalam satu sidang media di Kuching berkata pembayaran dividen akan dibuat selepas mendapat kelulusan mesyuarat agung perwakilan serta kelulusan daripada Suruhanjaya Korporasi Malaysia. Sementara itu katanya Koperkasa Sarawak pada tahun lepas mencatat keuntungan bersih berjumlah 5.67 juta ringgit. Jumlah itu lebih tinggi berbanding 3.68 juta ringgit yang direkodkan pada 2022. Untuk jangka masa panjang pihaknya menyasarkan untuk mencapai keuntungan keseluruhan perniagaan sehingga RM100 juta ringgit pada 2030. Ke arah itu, pelbagai perancangan perniagaan bagi tempoh lima tahun akan datang di rangka antaranya pelaburan hartanah serta aset selain cadangan membuka cawangan arahnu Ar di Sibu dan Bintulu. Peningkatan kes berkaitan dadah di Sarawak amat membimbangkan dan memerlukan pelibatan semua pihak untuk menangani isu tersebut. Yang di-Pertua Dewan Negara, Senator Datuk Mutang Tagal berkata, salah satu langkah yang boleh dilaksanakan adalah melalui penglibatan institusi keagamaan. Kita percaya bahawa peranan juga agama lain yang ada jelas Malaysia amat penting dalam kita memerangi um, asaman dadah yang merupakan pertama dadah menjadikan nombor satu uh, musuh Malaysia, musuh negara. Tetapi taken, taken over by events, uh, fighting corruption is number one dan dadah nombor dua. Beliau menyatakan demikian pada program dialog pemulihan dadah dan pemulihan kenosis Sarawak di Miri. Katanya berdasarkan statistik Polis Diraja Malaysia, Sarawak merekodkan 10365 kes berkaitan dadah pada 2023 berbanding 9092 kes tahun sebelumnya. Susulan itu, nilai rampasan dadah di Sarawak melonjak kepada 142.4 juta ringgit tahun lepas dari 12.2 juta ringgit pada 2022. Statistik Agensi Anti Dadah Kebangsaan juga menunjukkan peningkatan bilangan individu terlibat penyalahgunaan dadah. Pada 2023, bilangan penagih yang direkodkan di negeri ini adalah seramai 9,645 orang meningkat sekali ganda dari 4,762 orang pada tahun sebelumnya. Empat individu, seorang daripada mereka rakyat tempatan ditahan menerusi Obserkap yang dijalankan bahagian penguatkuasaan Kuching, Jabatan Imigresen Malaysia Sarawak di Lundu Khamis lepas. Jabatan itu dalam kenyataan di Facebook berkata keempat-empat individu berkenaan disyaki terlibat penyeludupan migran. Operasi dijalankan di dua lokasi di Biawak disyaki menjadi penempatan transit bagi pendatang asing tanpa izin parti kes disiasat mengikut Seksyen 26A Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 Akta 670 dan Seksyen 15 Kurungan 1 Kurungan C Akta Imigresen 1959-63. Dalam perkembangan lain, 31 tahanan warga negara Indonesia terdiri dari 18 lelaki, 12 wanita dan seorang kanak-kanak telah dihantar pulang Jumaat lepas menerusi program pemindahan ke negara asal. Kesemua mereka merupakan tahanan di depo imigresen semuja di Serian yang telah selesai menjalani tempoh tahanan dan hukuman. Proses pemindahan dijalankan melalui pintu masuk imigresen kastam korentin dan keselamatan ICQS terbeduk dan program itu dilaksana dengan kerjasama pos lintas batas negara Entikong dan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Kuching. Seorang pengurus syarikat membekal bahan pembinaan di Miri, kerugian RM78,000 selepas terpedaya dengan tawaran tender projek membekal barangan elektrik. Ketua Polis Daerah Miri, ACP Alexan Nagacabu dalam kenyataan media berkata pihaknya menerima laporan kejadian tersebut pada Kamis lepas daripada mangsa yang merupakan wanita tempatan berusia 30-an. Katanya mangsa sebelum itu telah menerima panggilan telefon daripada seorang individu tidak dikenali yang mendakwa dari Pejabat Pendidikan Daerah Miri dan menawarkan projek baik pulih bangunan. Mangsa telah diperkenalkan oleh suspek dengan pembekal barangan tersebut untuk berurusan. Kelantan. Mangsa menyedari dirinya ditipu selepas membuat semakan terhadap projek tersebut dan mendapati ia tidak wujud. Mangsa mengalami kerugian berjumlah rm ringgit. Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Ikuti Stadium ATM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa. Dari sungai hingga sagara Palestin pasti merdeka.